Perbalahan yang dilihat berlaku membabitkan PAS, UMNO dan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu dianggap sebagai urusan dalaman parti yang diyakini mampu diselesaikan sebelum pilihan raya umum ke-15 atau PRU-15. Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang berkata tiga parti Melayu berkenaan kini menerajui kerajaan dan hanya pihak luar yang menganggap berlaku ketegangan dalam kalangan pemimpinnya ketika ini. Katanya mereka umpama sebuah keluarga dalam satu rumah semua parti Melayu Islam. Menurutnya mereka mengutamakan perpaduan Melayu Islam dan pada masa sama masyarakat majmuk di negara ini juga bersama mereka. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menghadiri sesi libat urus bersama peladang di kawasan Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA di Alustar pada Isnin. Yang turut hadir Timbalan Menteri Sumber Manusia Awang Hashim dan Pengerusi MADA Ahmad Tarmizi Sulaiman. Abdul Hadi yakin ketidaktentuan politik negara dijangka membuatkan Kerajaan Perikatan Nasional PN bertambah kukuh kerana tiada parti mempunyai majoriti bagi membentuk kerajaan pusat baharu. Industri pertanian, industri pertanian negara, keperluan makanan negara. Diberi taklimat yang detail dalam berita.